حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan al-hadir ma'aman sallallahu alaihi fi kulli zaman wa makan wa ala alihi wa sahbihi wa tabihi bi ihsan. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah dengan limpah kurnia taufik hidayahnya telah diperkenankan kita untuk sama-sama mengikuti pengajian kitab, iaitu kitab yang telah disampaikan oleh Sri Syekh Abdul Qadir Jailani, Kurnia Rabbani Limpah Rahmani, yang kita adakan setiap hari Selasa malam Rabu di Masjid Qasim Changi, Singapura. Ya, para jemaah sekalian, seperti biasa marilah kita mulakan dengan kita beristighfar, mohon ampun daripada Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Hadrat Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alil athhara sabab rajma'in wa la hadra sultan awliya wa salihin, Sri Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrul aziz wa amadana Allah bi imdadi wa anasana bi barakatihi wa nafa'ana bi barakatihi wa la hadrati ahli silsilati tarqatil qadiriyah wa khususan Syekhina Mursyid Rabitana As-Sina fi ibn Sayyid Abdul Qadir Mansur bin Qadir Jailani Baghdadi syahidillah wa lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah, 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 Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man qala bi qalbi Allah fanasiru mu'inu fid darani wallahu faghfir lana ya Allah. Allah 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 la ilaha illallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Habib Allah. Madad ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani. Assalamualaikum ya Sultan Aulia. Assalamualaikum ya Sultan Al-Arifin. Madad ya Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم افتح علينا وعلى ذريتنا فتوح على رفين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم يا معلم إبراهيم علمنا يا مفهم سليمان فهمنا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, syukur pada Allah SWT dengan limpah kurnia taufik hidayahnya dapat sama-sama kita meneruskan pengajian kitab Kurnia Rabbani Limpah Rahmani. Ya, para jemaah sekalian semua, apa khabar? Alhamdulillah, mudah-mudahan semua dipanjangkan umur oleh Allah dalam sihat walafiat, dalam iman dan taqwa, dan dibukakan pintu ma'rifat, dan dimatikan semua kita dalam iman, dalam Islam, dalam husnul khatimah, dan ditemukan kita semua dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mendapat barakah dan syafaat baginda. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya, para jemaah sekalian, dalam pelajaran kitab iaitu Kurnia Rabbani Limpah Rahmani, kita telah sampai di muka surat 362. Ya, muka surat 362. Dalam pelajaran kita yang lepas, di mana Alimah Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirrul Aziz telah memberikan nasihat kepada kita supaya kita membuat muhasabah diri kita, perhitungan atas diri kita. Lihat apa yang telah kita lakukan, perbaiki apa yang salah, mohon ampun apa yang telah tersilap. Begitulah hidup ini akan diakhiri dengan mati. Sebelum kita mati, kita sudah bersihkan diri kita dari segala apa kesilapan kita, kesalahan kita, bertaubat kita kepada Allah Ta'ala, dan dengan itu kita kembali pada Allah dan tidak ada lagi perhitungan atas kita di Yaumul Qiyamah. Andai kata kalau tidak kita buat demikian, kita kembali dengan dosa-dosa kita, dengan kesalahan kita yang belum lagi terampun, maka besok di Yaumul Qiyamah kita akan berdiri di bawah matahari yang panas nak menunggukan masa kita untuk kita dipanggil untuk dihitungi akan amalan kita, dan pada masa itu habis dan binasalah kita. Ya muslimin dan muslimat rahimakumullah. Pada pelajaran malam ini pula kita menyambung daripada kata-kata Tuan Pengarang kita yang di mana meletakkan tajuk yang pendeknya, lengkapi dirimu dengan sifat zuhud. Jadi sebelum itu, marilah sama-sama kita bacakan Fatihah pada junjungan besar Nabi kita Rasulullah SAW, dan sekarang ahli baiknya, keluarganya, dan sekarang pada tabi'in dan tabi'in, pada masyayikh kita, pada guru-guru kita, pada ulama-ulama kita, berkhusus Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirrul Aziz, dan juga penterjemah kitab ini iaitu Al-Habib Ahmad Smith. Semoga kedua-dua mereka dan semua para masyayikh kita dan ulama-ulama kita sampai ke hari ini, Allah Ta'ala tinggikan darjat mereka dan melimpahkan rahmat pada roh mereka, dan melimpahkan barakah ilmu mereka kepada kita dengan berkat syafaat Nabi SAW. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala, berkata Tuan Pengarang kita Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirrul Aziz rahimahullah ta'ala, semua dirahmati Allah ta'ala, lengkapi dirimu dengan sifat zuhud. Itulah pesanan pada Tuan Guru kita. Lengkapkan diri kita. Selain daripada kita yang amal, ibadat, ta'an dan sebagainya, kenalah juga ada sifat zuhud. Bagaimana zuhud tu? Zuhud tu artinya dari segi zahirnya, dari segi makna kasarnya, tidak cinta pada dunia. Tapi bukan tidak cinta pada dunia semata-mata, tidak cinta pada dunia zahir dan batin. Ya, ya tuan-tuan dan puan-puan, berkata Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirrul Aziz, wahai gulam, wahai budak, berzuhudlah dan belakangi segala yang tidak penting. Berzuhud maknanya bersifat qanaah, cukup dengan apa yang ada, yang tamak dengan dunia,
Dan belakangilah segala yang tak penting. Apa yang tak penting dalam hidup kita daripada sekalian urusan keduniaan yang sia-sia, perbualan yang sia-sia, cicit yang sia-sia, wayang gambar yang sia-sia dan seterusnya lah. Ya, perkara yang tak memberikan manfaat, tinggalkanlah ya. Supaya engkau rehat di dunia, supaya jangan kita terbeban dengan masalah-masalah dunia. Ya, kita dah tak ada kerja, cari kerja lagi. Tak ada masalah, cari masalah lagi. Janganlah kita ceburkan diri kita dengan perkara yang tak penting untuk diri kita. Min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nih. Begitu sabda Nabi SAW. Maqal, di antara tanda kebaikan Islam seseorang, meninggalkan perkara yang tak ada kena mengena dengan dia. Ya, tak ada kena mengena. Kita nak cerita hal orang, kita nak cerita pasal bola, nak cerita pasal ekonomi, tak payahlah. Itu bukan urusan kita. Kita nak cerita pasal sekitaran alam, urusan menjaga alam. Itu urusan kerajaan yang memerintah. Itu urusan tak payah kita fikirkan. Ya, kita hanya menjalankan hidup kita sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah SWT, yang telah dicontohkan oleh Rasulullah SAW. Dan demikianlah kita rehat tenang, dapat kita buat ibadat selain pada kita kerja mencari rezeki yang untuk melengkapkan keperluan hidup kita dan keluarga kita. Kalau memang ada bahagianmu di dunia, kalau ada rezeki kamu di dunia, maka demikian itu mesti sampai kepadamu, pasti akan sampai. Rezeki ni dia dari alamat kita, dia takkan tersilap alamat, dia akan sampai pada kita. Habis ustaz kita kena kerja. Ya betul, kita kerja, kita mencari rezeki, tetapi jangan menjadikan beban rezeki itu kepada diri kita. Jangan jadikan dia satu kesusahan, menjadi malapetaka sampai kita menjadi susah nak beribadat. Ya, apa yang ada sudah syukur pada Allah. Kalau sekiranya kita hidup dalam keadaan kaya sekarang ni, kita kena dengan ekonomi yang meruncing, kita dalam keadaan yang genting, terpaksa kita downgrade tak apa. Ya, jangan kita jadi paksakan diri kerana nak maintain status kita supaya kita kekal dengan keadaan hidup di mewah kita. Kita terpaksa jadi kuli siang dan malam. Jangan. Itu semua menjadikan beban diri kita. Jadi kalau memang ada bahagianmu di dunia, maka demikian itu mesti sampai padamu. Akan tiba bahagianmu sedang engkau dalam keadaan termulia, terhormat, tetapi akan ditanya di belakang hari. Pokoknya di sini, rezeki kita akan datang kepada kita. Memang itulah tulisan Allah Ta'ala. Kita dalam perut ibu kita sudah ditulis rezeki kita. Dan begitulah juga rezeki itu akan datang. Tapi bukanlah kita duduk diam saja. Tidak. Kita bekerja. Kita bekerja mencari rezeki. Dan rezeki itu memang dimudahkan Allah. Kalau rezeki kita tu secupak-secupaklah. Kalau rezeki kita segantang-segantanglah. Itulah dia. Tapi usaha tu tetap usaha. Dan jangan kita lupa, walaupun kita sudah dapat rezeki itu pun akan diperhitungkan oleh Allah di yaumil akhirat kelak. Allahu Akbar. Jangan sampai engkau memakannya sendirian menurut kehendak hawa nafsumu. Kerana demikian itu adalah suatu dindingan hatimu akan terdinding daripada Tuhanmu. Jadi makna sini, jangan kita ikut sedap. Wah, ni rezeki. Wah, ni bonus. Wah, ni ada untung besar lah. Kita hari raya lah. Kita open table lah. Kita puaskan nafsu kita. Makan minum kita. Kita puaskan keinginan kita. Nak beli rumah lagi besar lagi. Nak beli kereta lagi besar lagi. Kerana kita dah ada kemampuan. Jadi jangan jadi kita hamba pada nafsu. Jadi rezeki yang Allah Ta'ala jadikan kepada rezeki pada kita itu, jangan dijadikan sebab untuk kita menjadi manusia yang lalai daripada perintah Allah. Sebenarnya bila kita bertambah rezeki, patutnya bertambah apa? Bukan bertambah kita status kehidupan kita. Bukan bertambah kita punya kemewahan kita. Tapi bertambah kita punya sedekah kita. Bertambah khairat kita. Wah, dulu kita bersedekah $1, dulu $10. Sekarang kita dah boleh sedekah $100, $1000. Alhamdulillah. Kerana rezeki kita yang bertambah. Nah, jadi macam itulah kita menggunakan nikmat Allah tu pada perkara yang Allah Ta'ala reda. Kerana apa? Kerana semua tu akan ditanya oleh Allah Ta'ala. Orang mukmin tidak akan makan kerana nafsunya dan mengikut kehendak nafsunya. Tidak pakai dan bersenang-senang kerana itu. Jadi kita ingat, innamal a'malu berniat. Setiap amalan tu bergantung pada niat. Orang mukmin yang sebenarnya, dia bukan makan kerana hawa nafsu dia. Bukan makan kerana puaskan nafsu dia. Ya, bukan kerana dia nak senang-senang, tidak. Tapi dia makan, dia minum, dia memakai pakaian dan sebagainya. Semuanya dengan tujuan lillahi ta'ala.
Malah dia makan untuk menguatkan dirinya, hendak mentaati Allah. Makan untuk nak ibadat. Kalau tak kuat macam nak ibadat. Dan makan untuk menetapkan tapak kakinya berdiri untuk dapat berdiri solat. Kalau tak kuat macam nak berdiri solat. Dia makan menurut perintah syariat, bukan menurut keinginan hawa nafsu. Makan kerana perintah Allah. Kulu washrabu, makan dan minumlah. Jadi Allah perintahkan kita makan. Dan dengan niat untuk kita mentaati Allah dan kuat tambah amal ibadat kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan menurut kehendak hawa nafsu. Sang wali pun makan dengan perintah Allah. Wali-wali Allah pun makan. Ya, bukan kata kalau dah jadi wali tak makan. Tidak, wali pun makan. Ya, makan tu satu perkara yang sudah jadi kelaziman, kemestian dalam hidup. Tapi apa niat dia? Kalau niatnya, oh sedap lah ni, oh sedap lah. Itu kerana nafsu. Tapi kalau sedap, tapi kerana niat tu. Sertakan niat. Memang makanan sedap, lazat dan kita pun suka kepadanya. Kita pun minat kepadanya. Tapi sertakan niat kita. Niatnya supaya aku dapat kuat ibadat. Dapat aku bangun tahajud. Dapat aku beramal. Itulah dia tujuan dia supaya kita mentaati Allah. Sang wali pun makan dengan perintah Allah. Si badal yang menjadi wazinnya si kutub, dia makan dengan tindakan Allah Ta'ala. Si badal. Badal tu apa? Wali abdal. Wali abdal. Wali ni macam-macam peringkat lah. Ada wali abdal ataupun ringkas wali badal. Badal tu mana pengganti. Abdal tu pengganti-pengganti. Ya? Wali abdal ni atau wali badal ini, mereka adalah peringkat wali yang rendah yang menjadi khadam kepada wali-wali kutub. Kutub tu iaitu wali yang sultan aulia, iaitu wali raja sekalian wali pada zaman itulah. Jadi wali abdal ni khadam ataupun berkhidmat kepada wali kutub. Mereka pun makan juga. Wali abdal pun makan. Dia pun makan dengan tindakan Allah, dengan perintah Allah Ta'ala. Si kutub pun makan juga. Wali kutub, Syekh Abdul Qadir Jalani, wali kutub pun makan juga. Makan minumnya dan segala tindak tanduknya adalah sama seperti makan minum dan tindak tanduknya Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi wali kutub lagi lebih kuat lagi pegang pada sunnah Nabi. Semacam mana perintah Nabi, macam mana akhlak Nabi, perbuatan Nabi, macam itulah mereka akan ikuti. Kerana mereka itu merupakan pengganti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itulah dia para wali kutub. Ya? Maka betapa sampai tidak menjadi macam tu. Kerana dia adalah gulamnya, penggantinya dan khalifahnya pada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi wali kutub, mereka betul-betul strict order ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makan pun tak kerana nafsu, tapi makannya kerana Allah Ta'ala dan mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa tidak demikian? Kerana mereka dah pengganti Nabi sallallahu alaihi wasallam, khalifah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan Nabi SAW dah mengatakan al-ulama warasatul anbiya. Ulama itu pewaris Nabi. Pewaris. Pewaris itu mana yang mengikuti apa yang ajaran Nabi SAW. Siapa dia tu? Itulah dia para wali-wali Allah. Wali kutub. Dan juga wali-wali yang lain. Mereka itu pewaris Nabi SAW. Dan mereka itu adalah pengganti dan khalifah Nabi pada umat Nabi SAW. Dia adalah khalifah Rasul, khalifah Tuhan. Pengganti, khalifah tu dari segi bahasa, khalifah tu mana pengganti. Macam kita kata khalifah Rasulullah, iaitu pengganti Rasulullah SAW. Pengganti itu maknanya ialah dia memegang tampuk pemerintah seperti Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu menjadi khalifah Rasulullah SAW. Dan juga khalifatullah, khalifah Allah. Khalifah Allah tu pengganti Allah. Allah Ta'ala menjadikan kita di datang muka bumi ini untuk menjadi khalifah. Inni ja'ilun fil ardil khalifah. Sesungguhnya aku nak jadi ke atas muka bumi ini khalifah. Nabi Allah Adam AS sebagai khalifah. Dan kita anak cucu Nabi Adam meneruskan akan warisan ini menjadi khalifah Allah. Pengganti Allah. Pengganti. Ya, mentadbir. Allah pentadbir alam. Allah pentadbir dunia. Allah pentadbir bumi. Kita penggantinya sebagai mengambil arahan daripada Allah Ta'ala untuk melaksanakan kehendak dan perintah Allah. Itulah urusan kita. Itulah pekerjaan kita. Menjadi khalifah Allah Subhanahu Wa Taala atas muka bumi ini. Allahu Akbar. Itulah dia. Jadi para wali-wali Allah, para ulama-ulama, para kutub, iaitu ulama wali besar, semua mereka itu menjalani hidup mereka
bersesuaian dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana mereka lah orang yang dinamakan khalifah Rasulullah, dan mereka lah yang dinamakan khalifatullah, khalifah Allah Ta'ala. Yakni sebagai khalifah yang batin. Itu sebagai khalifah yang batin. Khalifah batin tu apa ni? Kerohanian kita. Ya, kalau sekiranya kita ni nak nampak ya khalifah yang batin ini tak mudah. Para wali Allah, para kutub ini tak semudahnya. Tapi tak mustahil untuk berjumpa. Jadi mereka lah yang memimpin murid-muridnya, pelajar-pelajarnya untuk mendekatkan diri pada Allah. Untuk mencapai martabat ma'rifat, pengenalan kepada Allah dengan arti pengenalan yang sebenarnya. Jadi itulah dia para wali Allah, para wali kutub. Mereka merupakan sebagai ulama yang mewarisi daripada Nabi, iaitu mewarisi zahir dan batin. Tapi kalau sekiranya kita lihat, mereka tak dikenali ramai. Tapi macam mana pula yang jadi ketua-ketua negara? Maka kata Imam Syekh Abdul Qadir Jalani radhiyallahu an, ada pun pemimpin kaum muslimin yang diangkat manusia adalah khalifah yang zahir. Mereka ni khalifah zahir lah. Pemimpin negara, presiden ataupun kita katakan sultan, ya, itu merupakan diangkat oleh manusia, itu pemimpin zahir. Yakni dialah khalifah yang tiada boleh bagi sesiapa pun dari kaum muslimin meninggalkan patuh dan taat kepadanya. Kita wajib taat pada pemimpin negara. Tetapi selagi pemimpin negara itu tidak melakukan maksiat, ya, kalau sekiranya dia sudah melakukan perkara yang menyalahi agama, seperti mana dalam hadis Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Ibnu Mas'ud radhiyallahu an, di mana Ibnu Mas'ud radhiyallahu mengatakan Rasulullah SAW telah bersabda, qala sayali umurakum ba'di rijalun yutfi'una sunnah, iaitu akan berlaku, iaitu orang yang memimpin kamu selepas aku, iaitu golongan yang mematikan sunnah Nabi dimatikan. Wa ya'maluna bil bid'ah, dan mengamalkan perkara bid'ah. Bid'ah itu perkara yang menyalahi Al-Quran dan sunnah. Ya, apa yang Nabi kata haram, oh tak boleh, tak apa, ini zaman sekarang. Boleh. Apa yang Nabi kata wajib, tak apa, ini sekali kita tinggalkan, tak apa. Inilah, ya. Allahu akbar. Wa yakhiruna as-salat an mawaqitiha, dan melambat-lambatkan solat daripada waktunya. Waktu dilambatkan, sekarang jangan cakap lambat, dia cepatkan lebih sebelum waktu pula. Faqultu ya Rasulullah, maka Ibnu Mas'ud bertanya, ya Rasulullah, in adraktuhum kaifa af'al, kalau aku menemui pemimpin seperti itu, apa nak aku buat? Kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam jawab, tas'aluni ya bna umma abdin kaifa taf'al, kau bertanya pada aku, wahai anak hamba Allah, macam mana kau nak buat? Kau tanya aku. Apa Nabi jawab? La ta'ata liman asallah, tidak ada taat bagi orang yang menderhaki Allah. Jadi kalau dah pemimpin tu menderhaki Allah Ta'ala, tak ada kewajipan untuk kita taat kepadanya. Sebab dia sendiri tak taat kepada Allah. Bahkan dia mengubah hukum-hukum agama Allah. Tak wajib kita ikut dia. Ya, itulah dia tuan-tuan, ya. Kita kena perhatikanlah zaman sekarang ni dah banyak. Memang sudah Nabi sebutkan bahawa Allah Ta'ala tidak akan mencabut ilmu tu dengan begitu sahaja. Tapi Allah cabut ilmu dengan mematikan para alim ulama'. Sehingga dah tak ada lagi para ulama' yang betul-betul mewarisi Nabi SAW. Maka manusia akan mengangkat orang-orang jahil. Ya, ialah orang jahil tu bukan bodoh. Tu bodoh apa? Dia adalah dia punya PhD, ada dia punya status, digelaran, panggilan. Tapi daripada segi hati batin mereka tu jahil kepada Allah, ya, dan mereka ini akan diminta fatwa, mereka akan beri fatwa, mereka tu sesat dan mereka menyesatkan. Astaghfirullahalazim. Allahumma ya Allah, lindungilah kami dari sekalian perkara tersebut, ya Allah. Lindungilah anak kami, cucu kami dan zuriat kami semua daripada tertipu dan terpedaya dengan golongan-golongan yang kau telah mengatakan tadi sesat, menyesatkan. Allah marhamna warham walidina warham umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Jadi begitulah, kalau pemimpin itu yang zahir, yang diangkat oleh manusia, selagi dia mentaati Allah, ikut undang-undang Allah, kita taat. Tapi kalau dia sudah menyalahi undang-undang Allah, tidak ada taat kepada mereka. La ta'ata li makhluk fi maksiatil khaliq. Dalam hadis Nabi telah mengatakan, tidak ada ketaatan pada makhluk dalam masa yang sama kita menderhakai Allah SWT. Kalau makhluk itu dia mengatakan ini halal padahal haram, itu dah terang dalam Quran dan hadis, kita pun nak ikut tangan-tangan.
Kerana tidak ada ketaatan pada makhluk, dalam masa yang sama kita menderhaki Allah Ta'ala. Ada yang mengatakan jika pemimpin kaum muslimin itu adil, maka samalah dia dengan kutub zaman. Kalaulah dia adil, pemimpin muslim itu adil, yang betul taat, yang mengikuti perintah Allah, itu sudah dapat gelaran kutub zaman, maknanya wali besar pada zaman tersebut. Subhanallah. Sebab dia mengorbankan nafsu dia, dia mengorbankan kehendak jiwa dia, dia melakukan apa yang dikenaki oleh Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Jangan kamu ingat perkara ini mudah sekali, padahal ada malaikat yang diserahkan perkara untuk menghitung semua perbuatan kamu yang zahir itu. Jangan kita ingat senang. Hidup ni, jangan kita happy-happy go lucky saja. Sebab kita ada sekretari kita. Sekretari kita ni kerja tulis siang malam 24 jam setiap hari. Tak ada public holiday, tak ada Christmas, tak ada hari raya. Siapa dia? Malaikat. Malaikat yang ada kiraman katibin yang kanan dan kiri kita. Sentiasa menulis. Itulah dia wakil Allah pada kita. Jangan kita ingat kita akan terlepas dari segala tindak tanduk kita. Perbuatan kita semuanya ditulis oleh malaikat ini. Sedang Allah pula mengira perbuatan kamu yang batin. Allah, dia menilik kepada batin kita. Malaikat, dia cuma melihat pada zahir kita. Tiada seorang pun di antara kamu melainkan dibawa di hari kiamat nanti. Dan bersamanya malaikat yang diserahkan tugas untuk mengintipnya di dunia. Mereka mencatat semua kebaikan dan keburukannya. Allahu Akbar. Itulah kita, tuan-tuan. Semua kita ni ada malaikat yang menulis. Apa kita buat? Apa yang kita buat dengan wang kita? Apa kita buat dengan rezeki kita? Apa kita buat dengan apa segala yang Allah Ta'ala telah beri? Mata, telinga, kaki kita, segala-galanya. Semua itu akan ditanya oleh Allah Ta'ala. Allah Akbar. Mereka mencatat dan ada dengan mereka sebanyak 99 sijil. Setiap sijilnya sejauh mata memandang. Masya Allah. Sijil tu mana buku lah. Buku setiap kita ni macam sijil lah. Panjang berjela sampai dia seperti sejauh mata memandang. Masya Allah, berapa batu tu. Semua tu 99 pula sijil dia. Semua tertulis yang baik, yang buruk. Apa Allah Ta'ala kata? Iqra' kitabak kafa bi nafsikal yawma 'alaika hasiba. Bacalah kitab engkau. Cukuplah bagi engkau pada hari ini perhitungan atas dirimu. Allah. Besok kita akan baca kitab kita. Allah. Setiap sijil itu sejauh mata memandang. Pada yang tercatat semua kebaikannya dan keburukannya. Serta apa saja yang dibuatnya. Kemudian disuruh membacanya semua sekali. Lalu dia pun membacanya. Meskipun dia di dunia tidak tahu membaca dan menulis sekalipun. Kerana dunia itu adalah tempat kebijaksanaan. Sedang akhirat pula tempat kekudratan. Disuruh baca. Dan di situ akan dia menyesal. Tengokkan dia punya amalan dia. Yaumatublas sarair. Hari dibuka sekalian rahsia. Masa di dunia kita tutup. Orang tak tahu jahatnya kita. Tapi besok akhirat semua terbongkar keluar. Semua tertulis. Bacalah. Masa itu kita, walaupun di dunia kita tak mampu nak baca, kita tak pandai baca, tapi akhirat Allah berikan dia kekuatan untuk dapat membaca. Kenapa? Supaya apabila dia baca, dia akan dapat rasakan perasaan sedih, menyesal. Kenapa aku buat itu? Kenapa? Kalau dia tak tahu baca, dia tak nampak kesalahan dia. Begitulah. Dunia, rumah kebijaksanaan mana kalau orang belajar, dia boleh baca. Tak belajar, tak pandai. Tapi kalau akhirat, kudrat. Itulah hari kudrat. Kudrat Allah. Tahu baca atau tak baca kamu di dunia, tetap kamu boleh membaca di hari akhirat. Karena itulah perintah Allah. Iqra' kitabak. Bacalah kitab engkau. Dan apabila orang-orang yang membaca kitab ini, membaca amalan dia dalam buku dia, ma li hadzal kitab. Apa kitab ni? Masya Allah. Ma li hadzal kitab. La yatrukut saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Tidak meninggalkan sedikit yang kecil ataupun sedikit yang besar. Semuanya dikumpulkan masuk dalamnya. Tak ada tertinggal. Yang besar, yang kecil, semua tertulis. Allahu Akbar. Itulah kita. Ya Allah, ya Tuhan kami. Ampunkanlah kami, ya Allah. Maafkanlah kami, ya Allah. Janganlah kau bukakan keaiban kami, malu kami, ya Allah.
Ya Allah, tutupkanlah keaiban kami, Ya Rahim. Ya Allah, jangan kau perhitungkan kami satu persatu, Ya Allah. Kami tahu buku kami penuh dengan dosa, Ya Allah. Bukakanlah buku kami dengan rahmat-Mu dan belas kasihan-Mu, dengan kasih sayang-Mu, dengan pengampunan-Mu, Ya Rahman. Dengan berkat Nabi Rasulullah SAW. Allahumma amin, Ya Rabbal Alamin. Malu kita tuan-tuan ni, kalau dibukakan buku kita depan orang ramai dan disuruh kita baca pula, Allah. Semua kita akan berlaku demikian. Jadi hidup dunia kita ni, hati-hatilah. Sekarang ni kita sedang mencatat kita punya buku sejarah hidup kita. Buku sejarah? Ya, sekretari kita ialah malaikat yang ada kanan kiri kita. Dia sedang tulis apa kita cakap, apa kita buat, ke mana kita pergi, apa kita lakukan, apa kita buat baik, apa kita buat jahat. Semuanya, sedikit, yang kecil, yang besar, semua ditulis Allah. Besok kita akan membaca. Jadi besok kita nak baca buku apa? Buku yang baik atau yang tak baik? Buku baik. Kalau buku baik, sekarang kita jadikan cerita hidup kita yang baik-baik. Awaslah, ya. Dunia itu memerlukan kepada sebab musabab dan alat-alat. Itu dunia lah. Perlu mata, perlu telinga, perlu terang, perlu tahu, nak tahu baca, nak tahu menulis. Ya, itu dunia. Semuanya ada sebab musabab. Tetapi akhirat tidak memerlukan semua itu. Akhirat tak perlu dah itu semua. Jika ada orang yang mengingkari sijil-sijilnya. Kalau ada orang kata, aku tak buat ni. Ni kenapa tulis macam ni? Aku tak buat. Maka anggota badannya akan menjadi saksi menerangkan kesemua itu. Masya Allah. Anggota dia akan jawab. Kaki dia, tangan dia, mata dia, telinga dia, semua akan bercakap. Aku ada buat. Aku ada pergi tempat tu. Aku ada pegang perempuan tu. Aku ada. Masya Allah. Na'udzubillah misalnya. Itulah dalam Quran Allah mengatakannya, pada hari akhirat Allah Ta'ala akan menjadikan anggota kita bercakap. Setiap anggota akan berkata-kata sendirian pada apa yang pernah dibuat tuannya di dunia. Kamu semua telah dicipta kerana perkara yang besar. Semua kita dicipta oleh Allah. Ada tujuan besar. Bukan untuk hanya leka, bermain-main, bersuka-suka di dunia. Tidak. Ada tujuan, ada matlamat tujuan kita. Iaitulah untuk menjadi khalifah Allah, untuk menjadi khalifah Rasulullah, untuk mengabdikan diri kita pada Allah Ta'ala. Semua kita akan balik pada Allah. Tetapi kamu tiada mengetahui Allah. Tapi kamu tak tahu. Kamu lalai. Itulah Allah Ta'ala firmankan. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Apakah kamu mengira bahawa kami mencipta kamu sia-sia? Kamu ingat hidup ni main-main saja? Sia-sia, tak ada apa ke? Bahawa kamu tidak akan kembali kepada kami. Kamu tak akan balik pada kami, pada Allah. Kamu mati gitu saja, tak ada apa lagi lepas mati. Jangan kamu silap. Jangan salah. Besok nanti menyesal kamu. Ini satu teguran Allah pada kita, tuan-tuan, ya. Jadi dengan itulah kita dalam hidup dunia berhati-hatilah. Kesenangan, nikmat yang ada pada kita memang boleh kita menikmatinya, tetapi mestilah berlandaskan kepada syariat Allah SWT. Jangan menyalahi syariat. Dan demikian jugalah kita buat tu lillahi ta'ala. Dan awaslah daripada dosa dan maksiat zahir dan batin. Ya, mudah-mudahan kita terselamat daripada kemurkaan Allah dan mendapat berkat syafaat Nabi SAW. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, pimpinlah kami ke jalan yang Kau ridai, ya Allah. Ampunkanlah dosa kami, dosa ibu bapa kami, guru-guru kami, dan sekalian muslimin dan muslimat, ya Allah. Kami imannya lemah, ya Allah. Kuatkanlah iman kami, ya Allah. Tambahkanlah takwa kami padamu, ya Rahman. Khusyukkanlah kami dalam solat kami, ya Allah. Ikhlaskanlah kami dalam amal ibadah kami, ya Rahman. Ampunkanlah salah-salah kami, ya Rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Minna minkum taqabbal karim. Ya tuan-tuan dan puan-puan, dengan itu kita berhenti kepada majlis yang ke-49, sifat murah hati dan suka memberi. Wallahu a'lam. Ya, maaf sajalah tuan-tuan dan puan-puan dalam penyampaian saya. Mungkin ada tersilap kata, terkasar bahasa, tersinggung perasaan. Mana yang benar semua daripada Allah, yang salah silap kepada kelemahan saya sendiri. Jangan lupa pelajaran kita pada malam ini merupakan channel dakwah daripada Masjid Qasim, Changi, Singapura. Marilah sama-sama kita menyokong Masjid Qasim kita dengan kita berderma kepada
account number yang ada di hadapan kita, mudah-mudahan menjadi amal kita di sisi Allah Ta'ala. Sehingga kita jumpa lagi insya-Allah. Kalau panjang umur dan sihat walafiat, maka saya akhiri dengan sama-sama kita baca istighfar. Astaghfirullahalazim. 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 Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.